Wan ini digambarkan sebagai seorang yang pemurah dan sentiasa mengalu-alukan tetamu dekat rumah dia. Tapi dalam kebaikan dia tu kan, ada seseorang yang take advantage ke atas dia dan kemudian dia dibunuh. Orang yang kenal Dana yang berusia 36 tahun pada masa tu menggambarkan yang dia ni adalah seorang yang peramah, baik hati dan tak pernah berkira langsung. Rumah dia sentiasa terbuka untuk sesiapa je yang perlukan tempat berteduh. Tapi sayangnya, disebabkan sifat baik hati dia ni telah membuatkan dia jadi sasaran pembunuh. Pada musim pada tahun 2001 Daniel telah bercerai dan dia sekarang ini menjadi ibu tunggal kepada tiga kembar yang berusia 9 tahun. Pada masa itu dia bekerja sebagai seorang pengasuh kepada sebuah keluarga di Washington budak-budak yang dia ni jaga pula tu kan memang sayang sangat dekat dia. Tapi semuanya berubah pada 31 Ogos bila dia tak masuk kerja macam biasa. Dia ni jenis yang pancul dan akan masuk kerja bila pukul 8 pagi tapi untuk hari tu, dia tak masuk kerja. So majikan dia yang risau ni pun call Dana berkali-kali selama 3 jam tapi tetap tak dapat jawapan. Majikan dia pelik lah sebab Dana takkan menghilang tanpa kabar berita dan Dana pula takde cakap apa-apa dekat dia yang dia tak boleh masuk kerja hari tu. Jadi disebabkan risau yang menebal, majikan dia pun buatlah report. Bila polis sampai dekat rumah dia diorang nampak yang pintu rumah dia ni separuh terbuka. So polis pun announce lah kehadiran diorang dan lepas tu diorang pun masuk perlahan-lahan. Lepas polis ni masuk, diorang telah disajikan dengan satu pemandangan yang diorang tak expect. Dekat atas sofa, Diana dalam keadaan yang agak pelik. Dia ditemui dengan keadaan yang menyerap dan tangan satu dia ni telah terkepak ke belakang. Dekat leher dia ada kesan jerutan dan ada juga kesan-kesan luka teruk dekat siku dan juga dekat lutut dia. Dia macam kena seret atas kapet oleh seseorang yang lagi besar dan kuat dari dia. Dan bila polis tengok lebih dekat jasad itu kan mulut Dana dah penuh dengan darah. Kemudian polis pun panggil lah tim crime scene ni untuk cek kawasan tu. Beberapa jam kemudian, diorang pun berjaya lah kutip sampel rambut, fiber, darah dan juga cap jari. Diorang kutip apa-apa sahaja yang boleh dijadikan sebagai bahan bukti. Semasa polis menyelongkar rumah Dana, diorang perasan yang rumah ni macam baru lepaskan rompak. Setiap bilik dalam rumah tu bersepah-sepah laci ditarik keluar barang pula berselerak sana sini tapi polis masih lagi tak sure sebab betul ke ini adalah kes rompakan ataupun benda ni just taktik suspek tu je dekat bahagian basement rumah pula polis jumpa ada tingkap yang pecah so polis pun fikir yang maybe dia telah menjadi mangsa pecah rumah suspek mungkin masuk melalui tingkap yang pecah tu and then dia keluar melalui pintu belakang kemudian autopsi sahkan yang punca kematian dena disebabkan saluran pernafasan dia hancur akibat dicekik dekat tangan dia ada luka-luka pertahanan tapi luka tu menunjukkan yang dena tak mampu nak melawat. So polis yakin yang penyerang ni confirm-confirm lah lagi kuat dari Dana. Lepas tu polis pun jumpalah dengan majikan Dana dan diorang ceritalah apa yang jadi. Majikan dia memang sedih teruk sebab diorang memang sangat-sangat sayangkan Dana. Melalui cerita majikan dia ni, polis dapat tahu yang Dana selama ni telah membenarkan anak saudara dia Amanda 17 tahun untuk tinggal serumah dengan Dana Budak Amanda ni memang jenis yang troublemaker. Dia ni ada sejarah ketagihan yang teruk selama bertahun-tahun. Even family Amanda ni pun stres dengan dia. So Amanda Amanda ni pun tinggallah dengan makcik dia sebab makcik dia je yang sudi terima dan jaga dia. Pada masa ni polis berharaplah yang Amanda ni adalah sedikit info tentang apa yang terjadi sebelum Dina kena bunuh. Tapi nak cari Amanda ni pula bukan senang. Sebabnya dia ni jenis yang tak stay dekat satu tempat ni dalam tempoh yang lama dan lepas tu dia suka merayap sana sini, sini dia ni macam tak ada satu tempat yang dia selalu pergi tau jadi kalau polis nak cari dia selain dekat rumah Dana ni dia orang memang tak tahu kat mana selain Amanda ada seorang lagi yang polis memang nak sangat jumpa-jumpa iaitu ex-husband Dana yang bernama Sam dia orang mula syak sesuatu bila Sam langsung tak dapat dihubungi dia orang call dia dia tak angkat mesej pun tak berbalas so nama dia ni pun terus naik sebagai suspek masa polis fikir yang Sam ni maybe ada kena mengena dengan kes ni tapi tiba-tiba tiba Sam call polis. Dia cakap yang dia baru balik dari trip camping dengan anak-anak dia. Dia orang camping pula dekat kawasan hutan yang terpencil dan memang tak ada line telefon. So dia kata dia memang tak tahu apa-apa, tak dapat terima message apa semua. So bila dia dah balik rumah, dia tengok telefon dia, dia banyak terima message dari family dia dan juga polis. Pada masa inilah dia baru sedar ada something bad yang dah terjadi. Bila polis tanya hubungan dia dengan Dana ni macam mana, so Sam ni ceritalah yang dia orang ni dah bercerai sebab dia orang tak serasi. Walaupun tak sefahaman lagi tapi dia orang tak tak pernah bermusuh. Dia juga bersumpah yang dia takkan buat buka-bukan dekat mak anak-anak dia. Walaupun Sam ni nampak jujur, tapi polis tetaplah tak boleh terima cerita tu bulat-bulat dan orang kena siasat lebih dahulu. Bila polis korek latar belakang hubungan Dana dengan Sam selepas orang bercerai, Dana telah pindah jauh dari tempat asal orang. So polis terfikirlah kan, maybe ada sebab kenapa Dana pindah jauh sangat. Orang fikir maybe Dana nak bawa anak dia jauh dari Sam sebab orang ni tengah rebut hak penjagaan anak-anak. Maybe orang berdua telah bergaduh semasa Sam datang ke rumah Dana nak bawa anak-anak orang ni pergi camping. Sam ada bagi alibi dia iaitu satu resit minyak. Jadi ini membuktikan yang dia memang berjam-jam jauh dari lokasi pembunuhan. Tapi penyiasat set ni dia tetaplah tak puas hati. Diorang cakap yang resit tu cuma bukti yang dia isi minyak bukan bukti yang dia tak pergi ke rumah Dena pada malam kejadian. Kalau betul lah teori polis, Sam boleh je tunggu anak-anak dia tidur, lepas tu dia drive balik ke rumah Dena dan bunuh Dena. And then dia balik semula ke campsite macam tak ada apa-apa. Tapi ini baru teori awal polis dan diorang masih lagi kena siasat lah dengan lebih teliti. Kalau ikut laporan forensik Dena dibunuh di antara waktu tengah malam sampai lah pada pukul 7 pagi. So dengan gap masa yang sangat jauh tu kan, sempat je Sam ni sebenarnya nak balik ke rumah Dena dan bunuh dia. Manakala Sam ni pula berkali-kali dia cakap yang dia langsung tak terlibat. Tapi pada masa yang sama dia tak nak bagi cap jari dan juga sampel DNA dia. Padahal benda tu Nina rasa paling logik lah untuk clearkan nama dia. Tapi lepas dia tahu yang dia jadi suspek polis dia jadi marah gila. And then dia pun teruslah hire lawyer dan tak nak bagi kerjasama dekat polis lagi. Dia rasa macam dia dikhianati sebab dia dah bagi segala statement, bukti, albay dia apa semua tapi polis tetap memilih untuk tak nak percayakan dia. Lepas tu polis polis anggap dia tu pula sebagai suspek. Macam manilah dia tak marah kan. Tak lepas tu, polis berjaya jumpa Amanda dan dia pun dibawa lah ke balai untuk soal siasat. Tapi sayangnya Amanda ni tak dapat bagi apa-apa maklumat baru kepada polis. Dia cuma cakap yang Dana sangat baik dengan dia dan Dana dah macam mak dia sendiri. Dia sendiri tak tahu siapa yang sanggup bunuh makcik dia. Amanda juga cakap pada malam pembunuhan tu, dia tak ada dekat rumah dan dia tak tahulah sama ada pada malam tu Dana ni ada tunggu seseorang ataupun tak. Amanda cerita rumah makcik dia ni memang tempat orang orang keluar masuk sebab makcik dia ni memang jenis yang terlalu baik. Macam-macam orang singgah dekat rumah dia dan kadang-kadang tak tentu masa. Lepas tu polis pun decide lah nak interview majikan Dana sekali lagi. Majikan Dana ni memang tahu banyak lah pasal Dana sebab dia orang sayangkan dia, dia orang rapat dan dia orang anggap Dana ni macam family dia orang sendiri. Jadi majikan dia cerita Dana sebenarnya ada stalker. Stalker tu dah lama kacau Dana selama berminggu-minggu sebelum dia mati. Sampai satu tahap tu kan, Dana pernah cakap dekat majikan dan kawan-kawan dia kalau dia tiba-tiba tiba menghilang mungkin itu adalah kerja si stalker tadi so siapa stalker ni pula namanya adalah Patrick dan dia ni bekerja sebagai pemasang kabel dia sangat taksub dengan Dana selepas dia berjumpa dengan Dana so cerita dia macam ni Patrick datang ke rumah Dana untuk pasang kabel so macam biasalah bila orang datang buat kerja kita mesti akan ada sembang-sembang sikit kan Dana pun macam itulah dia sembang-sembang untuk tunjuk yang dia ni uh, sopan dan Patrick ni pula jadi salah faham dia ingat yang Dana ni nak dekat dia pula bila Dana ni sedar yang Patrick ni macam nak lebih-lebih so Dana pun mula stop dia terus cakap yang dia tak berminat nak dating sama ada dengan Patrick ataupun dengan mana-mana lelaki Patrick ni pula jenis yang tak reti nak give up dan dia mula tinggalkan nota cinta dan juga bunga depan pintu rumah Dana bila semua usaha dia ni gagal dia jadi agresif tau dari ayat-ayat manis dia yang selalu dia tulis yang macam I love you, I miss you bersama tu makin lama telah bertukar jadi kasar dan mengugut. Setiap kali Dana ni nak balik ke rumah dia, dia mesti akan rasa takut sebab dia tahu Patrick ni mesti akan tinggalkan nota dekat pintu rumah dia. Setiap hari ada je nota-nota pelik dan menyeramkan ada dekat pintu rumah dia. So lagi takutlah Dana sebab Patrick ni memang selalu perhatikan dia siang dan malam. Ada satu nota tu, Patrick ni describe apa yang berlaku dalam rumah Dena. Dan dah tentulah si Patrick ni skoding dari tingkap rumah Dena. skirinya bukan setakat nota aja. Patrick ni juga akan call dan text Dena setiap jam tanpa henti. Sampailah Dena ni rasa yang Patrick ni boleh buat sesuatu yang lagi gila. Dia sampai terfikir yang Patrick ni mampu tahu cedera kan dia. Jadi kita berbalik pula kepada kes. Selepas pembunuhan Dena, jiran-jiran Dena pun mula datang buat laporan. Diorang cakap pada hari Dena dibunuh, diorang nampak ada van putih ulang alik dekat jalan tu. So siapa yang drive van putih tu? Patrick guys And then pada 2 September Warren geledah pun dikeluarkan Untuk rumah dan van Patrick Bila polis sampai dekat rumah dia Patrick ni mengamuk sangat Dia marah-marah dan halau polis ni Untuk keluar dari rumah dia Tapi bila polis tunjuk Warren dekat dia Dia terpaksa mengalah lah Walaupun dia memang tengah tak puas hati Masa rumah dia kena geledah tu Anggota polis yang lain Bawa dia pergi ke balai Mula-mula tu dia nampak agresif Tapi lama-lama dia jadi slow down Lepas polis explain apa yang jadi Dia ingat Warren tu sebab Dana report dia sebagai stalker tau Tapi bila polis cakap Yang Dana dah mati muka dia terus berubah Dia nampak macam speechless dan terkejut Macam tak percayalah yang Diana dah mati Lepas tu dia pula dikaitkan dengan pembunuhan Diana Masa ni lah baru dia mengaku yang dia memang stalk Diana selama ni Tapi dia cakap yang dia takkan gunakan kekerasan Dia admit yang dia obses Dia tak boleh lepaskan Diana Tapi dia bersumpah yang dia bukanlah seorang pembunuh Lepas tu dia pun bagilah cap jari dia Dan juga DNA dia kepada polis Dia juga bagi alibi dia yang lengkap Dekat mana dia berada pada hari kejadian Detektif pun siasatlah dengan lebih mendalam dan akhirnya nama Patrick pun telah digugurkan sebagai suspek. Lepas tu polis dapat tahu yang Dana ni ada boyfriend bernama Michael. Tapi dia ni tinggal dekat Canada. Walaupun dia tinggal berbeza negara tapi kawasan Dana tinggal tu sebenarnya sempadan Canada. Jadi macam bukanlah jauh sangat boleh je Dana tu cross bila-bila masa. Kadang-kadang Dana akan cross border dan ke Canada dan pada masa tu lah dia terjumpa dengan Michael. Michael ni pun polis berminat nak siasat sebab background dia pun bukannya elok sangat. Dia ni biker yang terlibat sikit-sikit lah dalam dunia dadah, suka berparti dan memang terkenal dengan panas barat. Dana ni pula memang suka jenis lelaki yang bermasalah, jenis dark dan trouble macam tu. Itu pasal lah dia jatuh cinta dengan Michael. Tapi hubungan dia ni bukan jenis yang stabil dan selalu on off sampailah Dana ni mati. Dana dengan Sam dikatakan agak kerap jugaklah bergaduh. So polis fikir maybe si Michael ni hilang kawalan dan bunuh Dana. Sampailah satu hari itu, polis berjaya call Michael. Michael cerita pada malam 31 Ogos tu, dia sempat berborak dengan Dana. Tapi dia cakap yang suara Dana ni macam lain sikit macam ada yang tak kena. Tapi Dana tak ada cakap apa-apa dekat dia. Disebabkan firasat dia rasa macam ada yang tak kena, Michael ni pun buat keputusan nak ke Washington untuk berjumpa dengan Dana. Tapi dia tak pernah pun sampai dekat rumah Dana ni. Sebabnya dia ni ada isu undang-undang yang belum lagi settle. So dia kena tahan dekat sempadan Amerika Kanada. Pegawai immigration tak bagi langsung dia masuk ke Amerika. So benda ni membuktikan yang Michael ni memang tak bersalah dan dia ada alibi yang kukuh. Dan satu lagi suspect out. Dengan petunjuk yang semakin sikit ni kan, polis pun mula siasat pasal lelaki yang dikatakan pernah one night stand dengan Dana. Polis dapat tahu pasal ni pun sebab kawan Dana ni lah yang cerita dekat polis. Tapi macam biasa lelaki tu pun ada alibi yang kukuh Kemudian sampailah pada hari pengebumian Dana. Dekat rumah pengebumian ni, orang ada letak satu buku untuk tetamu supaya orang boleh tinggalkan ucapan terakhir untuk Dana. Jadi disebabkan polis ni memang dah tak ada clue baru kan, orang pun ambil lah buku tu. kok ada benda yang pelik ditulis dalam buku tu kan And then. Kali ni usaha diorang ni berbaloi Kebanyakan mesej-mesej dalam buku tu normal je Sampailah pada satu mesej yang ditulis oleh Amanda Dia tulis, maaf sebab tak pernah jadi anak sedara yang baik Dah 3.4 hari saya bersih dan saya tak ambil apa-apa Semua ni saya buat untuk makcik Kalau kita baca sekaligus, macam tak ada apa-apa yang pelik kan Tapi bagi polis, 3.4 hari tu merujuk kepada hari pertama Dana ni dibunuh, sampailah pada hari pengebumian dia But still, untuk orang yang pemikiran macam kita Benda tu macam tak ada apa-apa mungkin dia dah berubah macam tu lah tapi untuk polis dia orang kena critical thinking dan dia rasa benda tu mungkin ada something jadi polis pun panggil Amanda ni sekali lagi tapi Amanda tetap tak nak cerita apa-apa dan jawapan dia pun pendek-pendek je lepas polis tekan dia berkali-kali dia pun ceritalah sikit demi sedikit dia cakap yang makcik dia bukan je bagi tempat tinggal tapi dia benarkan kawan-kawan si Amanda yang bermasalah ni datang untuk menumpang salah seorang yang selalu datang ke rumah makcik dia adalah Blake dia ni memang terkenal dengan perangai suka paksa orang perempuan Amanda cerita pada pada petang mayat makcik dia dibawa keluar dia ada dekat seberang jalan tau dia tengok je dari jauh dan Blaine pada masa tu ada sekali dengan dia Amanda perasan dekat tangan Blaine ni penuh dengan kesan cala-cala baru tapi dia tak tanya Blaine tu apa-apa bila polis dapat maklumat baru ni polis pun teruslah siasat siapa budak lelaki muda ni rupanya Blaine ada rekod jenayah yang panjang berjela dan majoritinya melibatkan senjata api dan juga dadah bila polis nak cari dia Blaine ni dah pindah jauh ke luar negeri bila polis dapat kontak dia diorang lah dia balik ke situ kan untuk soal siasat tapi dia tak nak. Jadi bila dia dah tak nak bagi kerjasama, polis terpaksa mulakan proses ekstradisi. Proses ni pula memang lembab sangat-sangat. So sementara tunggu proses tu selesai, polis pun siasatlah dengan lebih mendalam hubungan Amanda dan juga Blake. Jadi polis pun jumpalah dengan kawan-kawan Amanda dan kawan-kawan Amanda cakap yang diorang yakin sangat Blaine tak terlibat So, semasa perbualan ni diorang ada mention satu nama yang bernama Emily berusia 17 tahun Emily ni adalah kawan baik Amanda So, dari sinilah kes ni mula jadi pelik Macam yang Nina sebut awal tadi tu kan polis yakin pembunuh Dana adalah seorang yang kuat dan bertubuh besar sebabnya Dana ni mati kena cekik dengan tangan kosong lepas tu dia diseret atas karpet sampai kan dana ni meleceh. Jadi kalau korang nak tahu, Emily ni adalah seorang ahli gusti, pengangkat berat dan juga ketagih dadah dalam tempoh yang dah lama. Kalau tengok fizikal dia tu kan, macam tak sepadan tau dengan kekuatan dia. Dia ni sampaikan digelamutan lah oleh orang-orang yang kenal dia. Sebabnya kalau tengok dari rupa luaran dia tu kan, dia langsung macam tak kuat pun. Tapi kalau dia lawan dengan lelaki yang lagi besar dari dia, dia selalu menang. Kalau dia main gusti dekat gelanggang, memang ganas habis kan. Dah tak macam rupa perempuan dah. Emily ni bukan guna kekuatan dia tu dalam gelanggang je tapi sesiapa yang kenal dia memang akan takut dengan Emily Kalau diorang ni salah cakap sikit je Emily ni boleh belasah diorang ni dengan sangat teruk So hampir semua kawan Amanda ni cakap Emily ada possibility untuk bunuh orang tanpa ada perasaan Sebab diorang kenal yang Emily ni memang sangat ganas memang tak ada perasaan jadi dia boleh je bunuh orang jadi polis pun carilah dia dan dia pun kena siasat tapi dia punya perangai tu memang belagak sangat dan nampaklah yang dia ni langsung tak takut dengan polis bila dia tahu yang kawan-kawan dia tuduh dia bunuh Dana dia gelak tau dia cakap yang diorang tu menipu je sebab nak kenakan dia kemudian rumah Emily ni pun kena geledah dan diorang pun jumpa dua benda rumah ni pun bukanlah rumah dia tapi lebih kepada rumah yang dia tumpang tidur so dekat rumah ni polis jumpa t-shirt hitam milik Dana dan yang kedua adalah diary Emily. Baju t-shirt tu dikatakan Emily pakai semasa dia ke majlis peringatan kematian Diana Jadi polis pun cek lah dia punya diary tu kan dan diorang jumpa Emily tulis bunuh seseorang dan terlepas dari hukuman. Lepas tu ada tulisan yang lain dia tulis selepas dia bergaduh dengan Amanda. Emily tulis aku nak cekik dia macam mana aku cekik makcik dia. So dengan bukti yang dah bertulis ni kan Emily terus kena tahan. Masa ni polis nak siasat Amanda kot-kot lah dia pun terlibat juga. Tapi Amanda ni pula jenis yang susah Susah nak buka cerita. Sebelum ni pun dia dah pernah berbohong and then dia salahkan Blake. Jadi bila dia dipanggil datang sekali lagi, polis ni kena extra careful lah sebab takut dia akan menipu lagi. Dalam sesi tu Amanda pun ceritalah macam mana baiknya makcik dia dengan kawan-kawan dia. Dana selalu mengalu-alukan kedatangan kawan-kawan dia dan diorang pernah berpati bersama-sama. Dia cakap yang makcik dia ni terlalu percayakan geng-geng dia padahal kebanyakan diorang tu adalah penagih dan ada rekod jenayah kecil. Makcik dia punya percaya dan baik tu kan sampai kan dia selalu biarkan tingkap dekat basement tu tak berkunci. Kod-kod Kut lah ada sesiapa yang perlukan tempat tidur dan tak tahu nak ke mana so diorang ni boleh singgah tidur dekat rumah dia. Berjam-jam berlalu tapi Amanda ni masih lagi tak bagi jawapan yang pendakwa raya ni nak. Makin lama pendakwa ni pun jadi baran lah. Akhirnya pendakwa ugut kalau kau tipu lagi kau akan didakwa bersubahat dan ya ugutan tu berjaya guys. So Amanda ni pun cerita yang dia dengan Emily tengah high pada hari tu dan nak cari duit untuk beli dadah. Lepas tu diorang pun masuklah ke dalam rumah makcik dia lewat malam untuk cari duit. Kemudian Dana ternampak diorang berdua ni tengah serongkar barang dan diorang pun mula bergaduh. Dana halal diorang keluar tapi Emily ni tak nak keluar. Bila Emily tak nak keluar, Dana pun peganglah tangan Emily dan tarik dia ke pintu. Jadi bila dia dah kena tarik tu, Emily ni pun naik hantu. Emily serang Dana tak henti-henti dia cekik Dana dan tak nak lepaskan peluang langsung sampaikan Amanda ni Dapat dengar bunyi tulang patah Dan lepas dengar bunyi tu Dana terus lembik Amanda cuma terkaku je dekat situ Dan dia tengok dari jauh Lepas makcik dia dah tak bergerak Diorang berdua pun terus longkang rumah Dan cari barang yang berharga Lepas dah dapat apa yang diorang nak Diorang pun terus biarkan si Dana ni Tertiarap dekat atas sofa Bila dia tanya Kenapa dia tak cerita benda ni Dekat polis dari dulu Amanda cakap yang awalnya memang dia terkejut Tapi bila dia dah sedar Dia takut dia dipersalahkan pula So dia fikir lebih baik dia diam je Dan teruskan hidup Like seriously tenang eh hidup dia macam tu Bila tarikh perbicaraan makin dekat Cerita Amanda ni kerap berubah Pendakwa pun dah tak boleh nak teka Apa benda yang dia akan cerita dekat mahkamah nanti Selepas 2 tahun pembunuhan Dana Emily mengaku bersalah Tapi dia sikit pun tak tunjuk yang dia ni menyesal. So dia pun telah dijatuhkan hukuman penjara 7 tahun Manakala Amanda pula terlepas Sebab dia dah jadi saksi utama kejadian So, kes Jana ni sebenarnya tinggal satu persoalan je. Kenapa seseorang sanggup buat macam tu dekat orang yang dah tolong dia? Jawapannya mudah. Dadah ni adalah musuh utama dan bila dia tengah high, family pun dia dah tak kenal apatah lagi orang luar. Jadi, jauhi dadah sebab benda ni langsung tak bawa kebaikan, malah jadi perosak bangsa. So guys, kalau korang ada pandangan korang sendiri, boleh komen dekat bawah. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe. Kita akan berjumpa lagi dalam kisah lain yang akan buatkan kita fikir dua kali sebelum kita buat sesuatu. Jadi, ya. Jaga diri. Bye bye. Assalamualaikum.